Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita cuba bincang soalan daripada Kolej Matrikulasi Pulau Pinang. Okay, kita tengok dahulu section A dia. Okay, dia sedang mengkaji tentang keadaan kehamilan 25 minggu. Bersalin, dia mengandung 25 minggu and then dia bersalin. Dia nak kaji seramai 20 orang baby, 20 baby. So dia kata 79.5% baby survive after being born at 25 week. Dia lahir 25 minggu, biasanya 40 minggu. Dia lahir 25, kita nak tengok dia survive tu, dia kata sebanyak, so yang ini nilai P sebanyak 0.795. Jadi kalau kita ada nilai P ni, sebenarnya kita nak senang, kita cari siap-siap nilai Q. 1 tolak 0.795, so kita dapat 0.205. Terus kita dapat nilai Q kat sini 0.205. Okay, dan bilangan baby tu N sama dengan 20. Jadi untuk soalan nombor 1A dulu ya. X bertabur secara binomial, nilai N dia 20 baby. Lepas tu kebarangkalian dia 0.795. Dan kita nak jawab soalan A ni untuk okay, PX sama dengan 18. 18 baby boleh survive. Jadi sebab nombor probability dia ni tak cantik, jadi Medan nak guna rumus untuk mencari jawapan yang ini. So Medan akan dapat jawapannya N kita 20, C 18, darab dengan 0.795 kuasa 18, 0.205 kuasa 2. Itu Mama Z masukkan ke dalam rumus. So kita kira, kita tengok dapat berapa. 20 shift bahagi 18 darab 0.795 kuasa 18 darab 0.205 kuasa 2. Jadi Mama Z dapat jawapannya ialah ni tajuk 9 eh. Mama Z ambil 4 desimal. Nombor 9 tu Mama Z round off eh. So dapatlah jawapan kita 0.128. Yang round off tadi jadi 5 kat situ. Ini jawapan nombor 1A. Kemudian soalan 1A dah siap ni. 1B, at least 18 eh. So kat sini soalan B pula masih lagi benda yang sama, cuma dia nak tanya at least 18 baby survive. Okay, kalau ikutkan, kalau nak guna buku stat, dah cantik dah ayat ini. Cuma kita tak boleh nak guna sebab probability kita tidak ada dalam buku stat. Jadi ayat ini Mama Z kena buat sama dengan X sama dengan 18, kita dah kira tadi, tambah kebarangkalian X sama dengan 19, tambah dengan apa nama ni, PX sama dengan 20. Jadi walaupun dah kira tadi, Mama Z ingat nak kira sekali lagi atau, okay, nak kira sekali lagi sebabnya yang jawapan di atas tadi Mama Z dah round off. Okay, so Mama Z tulis lagi sekali eh. 20 C 18 darab 0.795
kuasa 18 darab 0.205 ni kuasa 2. Tambah dengan, okey, 20 C19 darab 0.795 ni kuasa 19 darab 0.205 ni kuasa 1. Last kali, tambah dengan 20 C20 darab 0.795 kuasa 20 darab, yang hujung ni sebenarnya, tapi tak apalah Mama Z tulis eh, kuasa 0. Sebab kita tak boleh ringkaskan jalan kerja, ringkaskan jawapan akhir tu di tengah-tengah. Kita kena ringkaskan jawapan yang step yang paling last. So yang ini Mama Z tulis untuk kira lagi sekali. Okey, ataupun Mama Z ambil jawapan ni semua ni. Yang ada ni ambil semua, tambah 20 shift, salah tekan semula eh. 20 shift bahagi 18 darab 0.795 kuasa 18 darab 0.205 kuasa 2. Tambah, okey, yang warna hitam pula, 20 shift bahagi 19 darab 0.795 kuasa 19 darab 0.205. Okey, yang last sekali, tak eh, tersilap tekan tadi. Ada satu lagi kita nak kira tadi. Okey, yang last. Okey, tambah 20 shift bahagi 20 darab 0.795 kuasa 20. Yang belakang tu Mama Z tak buat pun tak apa. So awak akan dapat jawapan macam ni. Okey. Jawapan macam ni 0.1911. Okey, sama dengan 0.1911. So kita kena hati-hati yang ini, sebab kalau ikutkan jawapan kalkulator, jawapan terakhir ni sahaja yang boleh dibundarkan. Jawapan lain kita tak boleh bundarkan di tengah-tengah dalam kerja. Okey, so selesai soalan nombor 1A. Oh, 1A, okey, kita tukarlah ya. Numbering dia mungkin lari ni. Okey, saya tukar yang ini jadi nombor 1 Roman. Yang ini jadi 2 Roman. Okey, yang ini jadi 2 Roman. Sorry eh. Yang ini jadi 3 Roman. Okey, kita nak jawab yang ketiga pula. 15% daripada baby meninggal selepas dilahirkan tak cukup bulan ni. Okey, kita nak tengok 15% ni berapa. Okey, so soalan yang ketiga ni, dia kata 15% daripada 20 baby ni meninggal. So kalau kita kira, kita dapat 15 bahagi 100 darab dengan 20. So bilangan baby yang meninggal ialah 3 orang. 3 orang mati, maksudnya 17 hidup. Okey, 17 yang hidup. So dia kata 15% mati. Okey. Kebarangkalian. Sekejap eh, 15% mati. Okey, dia find the probability that. Find probability that 15% of babies
kebarangkalian 15% baby tu meninggal. Okey, kebarangkalian. Sekejap. Soalan ni nak baby meninggal ke baby hidup ni? Okey, kalau dia nak sebab macam ni eh, kisah kita macam ni. Okey, kisah kita dari awal dia macam ni eh. X bertabur secara binomial. Bilangan baby tu ada 20. 0.795 ni, yang warna biru ni rujuk, sorry, yang warna biru ni rujuk kepada bilangan baby yang hidup. Jadi sebab soalan yang ketiga ni nak tentang baby meninggal, kita kena tukarlah ayat dia. X bertabur secara binomial 20, sini jadi 0.205. So sebab kita ada dua cara. Okay, yang merah tu untuk kes baby hidup. Okay, saya highlight warna biru tadi. Kemudian yang saya highlight warna kuning ni kebarangkalian untuk baby meninggal. Dan bilangan baby yang meninggal tu ialah X sama dengan 3, yang kita kira tadi. Jadi bila kita nak kira guna rumus, okay, kita akan dapat sama dengan 20C3 darab 0.205 pula kuasa 3. Terbalik yang tadi, 0.795 kuasa 17. Okey, so kita tengok jawapan dia. Okey, kita tekan calculator. 20 shift bahagi 3 darab 0.205 kuasa 3 darab 0.795 kuasa 17. So kita dapat jawapannya. Mama Z ambil for decimal 0.1988, iaitu saya bundarkan nombor 7 tu kerana 9 lebih daripada 5 naik 1 eh. So dapatlah jawapan kita nombor 1 C. Okey, selesai dah hak tu. Sekarang kita nak sambung menjawab soalan B pula. Okey, soalan B saya letak kat bawah. Okey, dia tricky sedikit soalan ni, tapi elok untuk kita ulang kaji. Okey. Soalan dah mention yang ini adalah poson. Jadi untuk poson, pelajar kena tahu mean dia adalah lambda. Variant juga. Okey, variant juga adalah lambda. Apabila dia bagi maklumat kat kita yang ini, yang tajuk 8 ni, maklumat tajuk 8 ni, kita ingat sekejap tajuk 8. Nilai varian sama dengan EX kuasa 2 tolak dengan EX kuasa, semua sekali ni kuasa 2. Untuk kes lambda, okay, untuk kes lambda, sorry, untuk kes poson, variannya adalah lambda. Nilai yang ini dia bagi 0.11 tolak, dan nilai EX dia juga adalah lambda. Tak pernah keluar soalan macam ni, tapi boleh juga kita nak buat sebagai ulang kaji lah. Okay, so Mama Z dapat lambda sama dengan 0.11 tolak lambda kuasa 2. Dan dia jadi kuadratik pula. X kuasa 2 tambah 1. X kuasa 2 tambah dengan lambda tolak 0.11 sama dengan 0. Dan Mama Z boleh, kita boleh fakturkan. Okay, sebenarnya kalau tekan calculator yang ini,
Okey, awak tekan calculator sebab kita cuma nak dapatkan nilai lambda saja. Okey, so kalau awak tekan mode, awak ambil equation, awak ambil nombor 3. Nilai A dia 1, nilai B dia 1, nilai C dia negatif 0.11. So awak dapat lambda dia ialah 1/10. Okey, 1/10 dan satu lagi nilai yang tidak logik lah. Okey, nilai-nilai ni kita boleh dapat daripada kalkulator ni. So Mama Z ambil kalau kita nak fakturkan yang ini, awak akan dapat lambda tolak 0.1, lambda tambah 1.1. Kalau guna kalkulator lah. Okay. So lambda yang paling logik ialah 0.1. Yang negatif 1.1 tu kita abaikan. Okay. Di situ Mama Z dah dapat nilai lambda. Jadi sekarang ni nak jawab soalan yang seterusnya pula tu. Okay, nak jawab soalan seterusnya. X bertabur secara poson, lambda kita adalah 0.1 dan dia suruh cari probability X lebih besar sama dengan 1 dan kita boleh tengok jadual secara direct. Okey, kita buka jadual poson. Okey, jadual poson. Okey, sekejap saya buka jadual poson. Kita nak baca lambda 0.1 dan nilainya 1. Okey. Mungkin nilai awal. Okey. So, dia bagi lambda 0.1 dan dia nak baca nombor 1. Direct. Okey, direct saja. Sebab dia susah yang awal tadi ya. Jadi jawapan ni terus kita dapat sama dengan 0.0952. Yang ni mudah. Dengan syarat awak tahu dulu nilai lambda baru boleh cari jawapan baru. Kalau tak, tak boleh. Okey, so kita dah selesai soalan nombor 1. Kita try tengok soalan nombor 2 ni. Okey, kita try tengok soalan nombor 2. Okey. Untuk soalan nombor 2, jawapan kita nanti kalau kita kira dia dalam 1000, Y pun dalam 1000. Semua nilai dia dah bagi. Okey, semua nilai dia dah bagi kecuali ni dia tak bagi yang ni. Jadi nak tak nak kita kena masukkan nilai ni dalam kalkulator juga. Okey, so kita keluar dulu daripada mod yang ini, keluar dulu. Kita masuk balik, ambil statistik dan kita ambil nombor 2. Okey, kena hati-hati sebab nombornya bermain dengan desimal tu ya. 22.4, 24.7, 23.9, 30.4, 38.1, 42.1, 39.9, 43.7, 44.9, 52.1. Okey, selesai nilai X. Saya nak masukkan nilai Y pula. Data kita ada 10. Okey, nilai yang pertama 25.2, 27.8, 24.3, 30.3, 39.6, 43.8, 41.2, 45.7, 49.7, 50.2. Okey. Sebelum tu kita semak dulu. Kalau nilai jumlah X betul, maksudnya kita betul.
tunjuk shift 1, kita try nilai X dulu ya, nombor 2. So kita dapat 362.2, maksudnya data yang kita masukkan tadi betul. Shift 1, sum, Mama Z nak dapatkan jumlah XY nombor 5. So kita dapat 14. Okay, ya ini 14. Okay, nombor 2. Sekejap. Nombor 2A. Jumlah XY sama dengan 14539.69. Okay, 14593. Saya terbalik. Semula 14593. Terbalik. 593. Terbalik. Okay, so kalau jawapan belakang nanti awak kena betulkan yang ni 14593.69. Ni jawapan pada kalkulator. 593. Okey, dah selesai betulkan jawapan nombor 2A. Sekarang saya nak kira coefficient of correlation and interpret COC. Okey, so kalau nak cari COC, lega sebabnya kita dah ada jawapan akhir. Kita dah ada jawapan akhir. Tapi sebelum tu Mama Zat kira dulu untuk jawapan B. COC iaitu R sama dengan N kita 10 darab dengan 14593.69 tolak 362.2 darab 377.8. Mama Z masukkan nilai ni dalam kalkulator. Okey, semua benda ni per dengan bezanya kita dengan kolej lain ialah Mama Z buat kurung set yang berbeza-beza untuk X dengan untuk Y, set yang berbeza-beza. Untuk add dulu 10. Okey, 14063.36. 14063.36 tolak dengan 362.2 ni kuasa 2. Itu nilai X. Nilai Y pula. Okey, nilai Y pula 10 151 79.12 tolak 377.8 kuasa 2. Dan awak tekan shift, tekan 1. Awak tekan nombor 5, regression tu. Nilai R, nombor 3. So, awak akan dapat jawapannya 0.9836. 0.9836. Okay. Soalan minta kita interpret. So, kita akan cakap dekat situ untuk interpret. Strong positive linear relationship between, okay, X kita tadi merujuk kepada, okay, merujuk kepada monthly. Monthly, kita tengok dekat table, monthly, monthly income. Okay, and
monthly expenditure. Expenditure. Okay, expenditure of syarikat ni nama apa? Puncak Bestari Enterprise. Okay, so yang penting, perkataan yang penting ialah strong positive linear, kemudian kena ada relationship. Kalau tak nak panjang, awak tukar je jadi X dan Y. Okay, awak tukar jadi X dan Y. Okay, selesai. Dengan sedikit pindaan di sini. Okay, sedikit pindaan. Nombor ni dah bertukar. Okay, so kemudian soalan C, dia nak calculate the coefficient of determination. Dia ada perkataan hence. Bermaksud soalan B ni, soalan C ni, dia nak COD R kuasa 2. Maksudnya Mama Z kena guna jawapan sebelum. 9836 ni lah. Kena kuasa 2. Maksudnya tak payah kira awal. Jadi 0.9836 kuasa 2. So Mama Z dapat 0.96. Okay, pembetulan juga ke situ. 0.9675. Sama dengan 0.9675. Saya dah becek eh. Kok saya salah. Jawapan tadi 0.9836. Bila kuasa 2, saya akan dapat 0.9675. Okey. Cuma soalan tak minta kita interpret. Okey, soalan tak minta kita interpret. So, tak perlu kita interpret. Okey, selesai soalan nombor 2.